Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Menteri Undang-Undang diminta keluar kenyataan mengenai kes SRC International, kata NGO. Putrajaya, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Dato' Seri Azalina Othman Said digesa mengeluarkan kenyataan rasmi situasi sebenar kes SRC International yang melibatkan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak. Wakil Jurucakap NGO Gabungan Gerakan Keadilan untuk Dato' Seri Najib Razak, Dato' Hamidah Osman berkata, sehingga kini tiada sebarang ulasan dibuat susulan penyerahan memorandum yang dibuat pada 19 Disember tahun lalu di Parlimen. Inilah masanya untuk beliau tampil membetulkan keadaan sebagai seorang yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga undang-undang dan reformasi institusi. Kita dah hantar memorandum 2 minggu lalu, tetapi kita tak dengar lagi apa komen dia. Kita harap hasil daripada hari ini beliau sebagai menteri beri komen secara rasmi sebagai menteri yang sepatutnya menegakkan undang-undang dan menjelaskan apa situasi sebenar kes Dato' Seri Najib. Jangan takut, ini bukan soal parti dan politik, ini soal seorang individu yang dianiaya dan kemudian dipenjarakan. Siapa jua tak kiralah PM atau siapa jua, mereka perlu mendapat keadilan yang sebenarnya, kata.